Dobuwe ba dognata pokele titio, a so mo tigba mutoboko adetki, takasolo tigna huba o ka imi weda, KNU Mutraw News nilo, with a su oko dogna badki, tablu. Mutraw kore tuke ye tapu hokobobui, puyo tu tirapa, he kala da lokobo yu community, do at a he kalo tirapa ini, made at a he kasi weda kumlu, kahawa weda kumlu a hiyo kodo. Kemula ada lor tak lihat di depan ni lor. Aku pernah Januari tahun ini kita kito kicik sen dia ni. Hei kalau ada dah lihat lor kito. Di ni ada pernah Januari tahun di kita to kito kicik sen dia ni. Hei kalau kita we aku bahagia ada kemula akhir aku ada lor tak lihat we ada aman ni lor. Aku bahagia ada ni ni kebayu ada hei kalau ini. Mudah kau lihat bahawa muka dah lihat apa pelatuk sok purga. Kepala pelatuk ni pa di ni lor. Di ni ada solat berdua nak baru nak dapat pamiwe. Biar tu kakak. Apa kalau dah le, kebayu pe, salah putuo, balok rewe dah, tua pu ada dple do, bahawa kuwe dah datu tahu gara paku do, tua pu ate keluar keluar, kian yu mutra taksa, la yunari disilito, kito kisita ni, pe la yunari disita to kito kisita ni ni, hakolo tenari disi, kui mini sekto, yati kaka kebayu, yati dibe he kalau dah dape, mutra kore luto kosa peki guru. Salah buat awak ni lo. Tiada tiga kakak kalau dalam belawa ini, di luar ada mimpi padu kiple. Balak keluar atau apa solis satu ada pula. Tak alu tiri loh hidup halal pula. Tak bahagia kuwe bukan pula ni lo. Di ni tu, bat hidup bahagia ada belati kripo tak banyak turut pula. Tak amil pula. Tak putera satu bibi ada pula do. Sepi tu ada pula ni lo. Tetapi kalau bahawa kuwe dah tua pun, sakit apa atik lor keluar ni lah. Biar tu kau kau buat apa tua dah klik lah. Dah terdu aku keluar di tu ini. Atau atau kuwe dah do. Kata pun dah pelor lor kuwe dah suka mula tua. Tahu tak suka lor keluar do. Tapi awak malo. Keluar di tu aku ni kita kuwe dah. Tapi dah pun do. Tak kau tak keluar tua pun. Tengah di bawah amnya. Di tu aku tidak pakai lagi pi awak malo. Babi beli sesuatu, leda pihon mahu apa, kita tahu dah, tabayu, bawa dua mahu ini, logo wakuna, bawa umat dar pasi baki ayam production lah. Do, ane ane sarah le, kita kisah ni thought dulu kei, biar tu koka, le ahi cuci dah tiko tasu tak mau pergi, maat tahu dah, ada huta gila mewah dah, dah he kalau dah le kebayu, utahu dah kau mini dek kaka, abu utah pelah januari thought di kita kito kisah ni ane, he kalau dah le sewa kip labu. Lami wada lewa sewa, dolar gode sewa. Aku basi wada sewa pun juga, badu wada luga. Do ane ane, basi wada capu kapu do, bahagia wada hikau datu tho amanilo. Awei, mewada dini badi ni dale akeh tho do, dale amah dale mutro kori suki ye dapu aku wapu tido panilo. Dini yai dau solo, edo dinau badu nata pun mida pun ilo. Mau badu nata pun kogade, ba mutro puni kiri dale.